Ikut datang ke kedai arwah isteri abang. Dia ada jual macam pedak goreng. Minta semua datang sokong dia, beli produk dia sebab dia nak membesarkan anak arwah abang kan. Syukur Alhamdulillah memang setakat ni apa yang saya tengok memang ramai orang yang datang kedai arwah isteri abang. Sebab cempedak dia murah, sedap. Saya pun ada beli. Kalau korang nak dapatkan cempedak goreng, location kita dekat traffic light Sabak Benam, dekat bawah pokok, depan klinik aku. Ni cempedak champion. Ah, champion. Dia tak ada gram ni. Dia isi saja sokong. Yang jualan sekarang ni? Ah, jualan sekarang ni. Oh. Ah, jam campur lah. Daripada pukul 11 sampai pukul 6 petang je. Petang eh. Hari Sabtu, Sabtu Ahad baru pukul sampai pukul 8 lah. 5.8, 5.3. Hari ni tu biasa pukul 7 je. Pukul 6 je. Satu hari tu berapa banyak boleh laku tu? Tadi? Satu pada buah cempedak. Satu hari boleh dapat 200 kilo macam tu. Alhamdulillah syukur. Tarikan yang sangat luar biasa lah daripada customer. Habis je goreng, letak kat situ orang dah terambil. Panas-panas orang beli terus lah. Tak ada dari jauh tadi daripada kedai Pak Amir tadi tu bau je. Laju je kemarin. Berapa jauh tu kedai Pak Amir tu? Pak Amir kat Wetan, menyorok belakang tu. Boleh nampak, boleh bau. Boleh bau cempedak ni. Jom kita dapatkan cempedak besar-besar harganya 3 ketul RM RM2 sahaja. Korang sekali rasa mesti nak lagi ya. Kebanyakannya customer semua repeat-repeat and repeat. And ada yang sampai bila kita orang dah tutup pun ada yang datang lagi nak beli, nak beli, nak beli. Tapi benda dah tak ada nak buat macam mana. Tapi kita orang minta maaf lah sangat-sangat. Tapi esoknya diorang datang lagi sekali. Terima kasih semua yang support kita orang. Daripada kita orang bermula daripada bawah sampai ke tahap ni. Terima kasih semua. Inilah yang supplykan buah cempedak. Inilah nama dia. Man. Alhamdulillah buat masa ni saya boleh supply lagi. Kan? InsyaAllah saya akan cari. Daripada cempedak, kita ada durian ayanda jali. Saya viral. Durian kampung ni biasanya ada yang isi tebal, ada yang isi kurang biji lebih ya. Ada yang kata kulit tebal. Kalau nak makan meh lah datang. Tapi makan bukan cuma. Makan datang kena bayar. Kepada anda yang menonton channel Teh Tarik Kurang Manis, jangan lupa like, komen dan tekanlah button subscribe tu.